Anteater. Antelope. Armadillo. Badger. Bat. Bear. Beaver. Camel. Chimpanzee. Dachshund. Deer. Dolphin. Elephant. Elk. Fox. Gerbil. Giraffe. Goat. Grizzly bear. Guinea pig. Hamster. Hare. Hedgehog. Horse. Hyena. Cat. Dog. Lion. Llama. Lynx. Mammoth. Marmot. Mink. Mole. Mongoose. Mouse. Mule. Panda. Pig. Polar bear. Porcupine. Puma. Raccoon. Rat. Rhinoceros. Seal. Sheep. Skunk. Sloth. Squirrel. Tiger. Whale. Wolf. Zebra. Rabbit. Kangaroo.